Dalam empat filem Malaysia telah tercalon ke peringkat akhir anugerah dan Festival Filem Antarabangsa ASEAN AIFA 2023. Empat filem berkenaan ialah Barbarian Invasion arahan Tan Chui Moi, Brabet Sapu arahan Muzamir Rahman, Perjalanan Pertama Arif Malin Mundo dan Duan Nago Bogo oleh Sabri Yunus. Turut bersaing Before, Now and Then arahan Camila Andini, Indonesia, Gin Hawa arahan Christian Paululat, Filipina dan Cargo arahan T.M. Melones, Filipina. Dalam pada itu, Sabri Yunus dan Tan Chui Mui turut tersenarai sebagai calon akhir sutradara terbaik bersaing bersama Camila, Before, Now and Then Indonesia, Christian Gin Hawa, Filipina, Luizi Lacdamio Ingasio, Broken Blooms, Filipina dan Carlo Obispo, The Baseball Player, Filipina. Bagi kategori pelakon terbaik, menyaksikan pencalonan Dato' Ahmad Tamimi Siregar, Perjalanan Terakhir dan Amirul Afandi, Prabet Sapu. Turut tercalon Andrew Ramsey, Gin Hawa, Tommy Alejandrino, The Baseball Player dan Hui Yaling, Fathers. Pelakon wanita terbaik menyaksikan pencalonan Happy Salma, Before Now and Then, Nirini Zubir, Paranoia, Nguyen Hai Yen, Memento Mori, Earth, Maxine Egenman, Cargo dan Colleen Garcia, Kaluskos.